Hello, Assalamualaikum semua. Selamat kembali kepada Spark Archery YouTube channel. Okay, saya Coach Syaz dan ada topik menarik lagi untuk anda pada hari ini. Tapi sebelum tu, nak minta tolong jasa baik anda semua. Tolong subscribe pada channel saya dan tekan butang like. Alright? Okay, jadi topik kita pada hari ini adalah 5 amalan untuk setiap pemanah. Jadi amalan ni bukanlah amalan dari segi keagamaan, tapi amalan yang dari segi apa yang kita patut buat. Okay, so kita mulakan dengan yang pertama. Yang pertama adalah sebagai seorang pemanah, kita kena ada proses ataupun langkah-langkah yang kita lakukan. So jadi macam apa-apa yang kita buat dalam kita punya kehidupan, kita kena ada plan, kita kena ada jalan kerja kita. Tak boleh nak terus cacah marubah terus pergi buat je. Benda boleh jadi, tapi bukannya terbaik. Jadi kita sebagai orang yang pemanah ni, kita perlu ada kita punya plan of attack, ataupun dalam bentuk, kalau yang betternya kita ada sequence ataupun langkah-langkah dia. Jadi langkah-langkah ni apa? So langkah-langkah ni mula daripada semua benda yang kita buat lah, daripada kita melangkah ke garisan menembak tu hinggalah kita melepaskan. Jadi kenapa kita kena ada langkah-langkah ni? Simple je. Bila kita ada masalah, kita ada tempat kita nak check apa yang salah, apa yang jadi, apa yang kena ada dalam kita punya proses ni. So dalam proses kita mesti ada form check. Maksudnya form check ni maksudnya kita akan tempat yang kita boleh rasa apa yang kita buat. So kita akan check satu-satu apa kita buat. Dia mesti ada sequence ataupun tertib dia. So daripada satu ke satu. Contoh saya punya personal punya proses. So kalau saya shoot bebo, saya akan masuk shooting line, betulkan kaki, make sure saya punya cara berdiri tu betul. Saya akan masukkan arrow. Saya akan sangkutkan jari dekat tali. Dan sangkut jari dekat tali, saya akan string walk. So string walk biasa untuk bebo, saya akan string walk. Lepas tu saya akan betulkan grip, saya akan preload. Preload ni maksudnya kita tarik sikit, bagi poundage tu ada sikit dekat tali tapi tak banyak sangat, dan saya akan betulkan alignment. So angkat dan betulkan alignment, baru saya anchor. Dah anchor, saya akan aim, dan lepas aim saya akan expand dan relax dan terlepas. So tu saya punya proses. Tak semua orang boleh cara yang sama, tapi itu saya praktiskan. Jadi kenapa saya bila ada langkah-langkah tu, contohnya satu hari saya shoot tak berapa best, jadi saya ada tempat nak check. Saya tadi tak buat alignment, ataupun tadi release tak ada expansion, lepas static macam tu je. So benda-benda macam tu membuatkan kita mudah untuk check balik kita punya form. So nombor 2 adalah sentiasa check bahasa Melayu apa? Nak kata semak tak sesuai, tapi basically kita sentiasa check kita punya equipment. So check equipment ni ada benda yang kita kena check every day, tiap-tiap kali kita memanah. Ada benda yang kita kena check sebulan sekali, 2 bulan sekali. So benda yang kita kena check dalam sebulan sekali ataupun 2 bulan sekali adalah macam kita punya tali elok lagi ke tak, semua waktu untuk tukar ke, dah terlampau haus ke, waktu untuk tukar. Lain is kita punya tune. So bow tune kita, apa yang kita buat tuning pada kita punya peralatan, kita kena check paling kurang sebulan sekali. Kenapa? Sebab bila kita memanah ni banyak gegaran kan. Bila kita lepas tu mesti bow tu ada gegar. So bila benda bergegar ni, kita ketatkanlah macam mana pun, dia akan nak berubah. Sebab dia banyak bergegaran kecil-kecil, dia akan nak berubah. So kita kena check sebulan sekali lah at least kita punya tune. Sebab especially benda-benda yang boleh bergerak macam 5 alignment, brace benda macam tu, kena check. Dan benda yang kita kena check hari-hari, brace side kena check hari-hari. Every time before kita shoot, kita check brace side dulu. Saya pernah tengok pemanah yang check brace side ni setiap end ataupun setiap round. So dia akan check, kalau ada sempat dia akan betulkan balik. Sebab apa? Brace side ni main peranan yang sangat tinggi kalau dari segi kita punya consistency tu. Ini benda yang kita boleh check hari-hari. Saya sendiri kena terima pada diri saya lah, untuk kita check arrow nak panah kita. So kalau yang pakai carbon, aluminium ke, so check shaft arrow anda. Kalau yang pakai screw in point ni, make sure point tu ada. Kadang-kadang point ni boleh tertinggal, tercicir kat dalam target. So make sure point ni ada. Kalau tak ada, shoot juga boleh rosak arrow. Lepas tu kita rasa kita punya
batang anak panah ni make sure tak ada rasa rekahan, tak ada rasa selumbar, benda-benda macam tu yang boleh membahayakan kita. Dari segi fletchers ni saya tak risau sangat. Kalau rosak sikit dia tak membahayakan keselamatan, tapi kalau untuk orang yang elite level nak jaga skor penting, sebab main peranan yang agak besar. Dan juga knock. So arrow yang ni okey, tak ada masalah kan. Saya tunjuk arrow yang ada masalah sikit. Okey. So contoh arrow macam ni arrow halus saya. So nampak tak dia punya knock ni? Knock ni tak berapa masuk dengan bagus. So ni jadi masalah. So kalau saya shoot juga, knock ni boleh pecah masa saya release dan boleh buat kecederaan. So nampak fletcher ni pula, fletcher ni koyak. Tapi fletcher ni koyak tak teruk sangat, sikit je. So kalau saya shoot 18 meter tak ada masalah, dia tak main efek sangat. Tapi kalau saya masuk hari pertandingan, biasanya saya akan tukar ataupun saya akan pakai yang elok. Sini saya pakai untuk latihan je. Yang lain, again kita check point. So biasanya kalau arrow macam ni, point ni masuk ke dalam, so jadi kita tak cabut tu susah sikit. Tapi ada juga case. Tapi yang pentingnya tak terlampau sumbing mata dia. Sebab kalau sumbing dia boleh effect flight sikit, tapi tak teruk sangat lah. Dan yang paling penting sekali, dia tak bengkok. Sebab bila kita shoot, kalau kena batu ke kena kayu ke, point ni boleh bengkok dan kita punya shaft ni boleh bengkok, tapi kita tak perasan kalau tak check. Okay. Dan yang lain sekali kita boleh check hari-hari adalah kita punya keadaan limb. So saya ni pegang bow tradisional, tapi bow recurve pun boleh buat benda yang sama. So pertama sekali lalu dekat atas dengan bawah dia ni, dekat dia punya belly dia dengan backing dia. So belly dengan backing dia ni kita rasa sama juga. Kita check tak ada rekahan, tak ada selumbar. Check dengan mata juga. Kalau cala-cala tu tak apa, biasalah finishing punya problem. Dan check dari tepi juga. So kita check dari tepi ni, kita rasa ada tak selumbar, ada rekah. Kalau tak ada, go ahead, boleh shoot, tak ada masalah. Kita nak elakkan benda-benda nak jadi macam ni. Kalau jadi lepas shoot tak apa, ataupun masa kena target tak apa. Kita tak nak benda jadi ni masa lepas. Nampak ni arrow patah. So contoh ni selumbar ni. Kalau tak tahu lah boleh nampak ke tak. Boleh kot kalau kan ada selumbar tu. Kalau selumbar ni kalau masuk jadi kita sakit, dan kalau masuk dalam sangat susah nak keluarkan, nak kena pergi hospital. Jadi satu masalah. Okay. So kenapa bahagian yang nombor 2 ni panjang sikit? Sebab ni banyak berkaitan dengan safety, dengan juga efisiensi peralatan kita. So very important. Okay. So dah check apa semua tu. Okay, good. So nombor 3. So nombor 3 ni benda yang sebenarnya common sense, tapi saya sendiri pun kadang-kadang lupa buat. Is regular training. Selalu latihan yang berterusan. So latihan berterusan ni, especially sekarang dalam keadaan lockdown ni, susah sikit, saya faham. Tapi kita perlu adakan kena kreatif sikit lah daripada segi cara latihan tu. Nombor 1 mungkin boleh shoot jarak dekat je. Dapat 5 meter pun, 3 meter pun, 2 meter pun tak apa, asalkan kita dapat memanah. Kalau tak ada busur latihan, tak ada bow latihan, tak ada yang foundation down untuk training, foundation berat pun tak apa, tapi careful. Jangan shoot setempat, sepai arrow nanti. Shoot ambil beberapa letak dot, kita aim pada dot. So regular training ni penting sebab memanah ni sangat memerlukan small muscle control. Maksudnya dia perlukan kawalan otot yang yang halus, yang halus. Jadi kalau kita tinggalkan seminggu, 2 minggu, perlukan masa balik untuk ingat balik apa yang kita dah belajar, apa yang kita dah perfectkan ke apa macam tu kan. Dan nombor 4 ni berkaitan juga, ialah ada latihan yang backup kita punya latihan utama ni. So latihan bukanlah memanah, dia luar daripada memanah. Contohnya buat weight training kan, angkat berat, kita buat swimming, kita buat larian, benda-benda lain yang tingkatkan kita punya stamina, yang tingkatkan kita punya kekuatan. Dan juga kalau contoh weight training tu, kita nak cuba balancekan balik. So bila kita manah ni, kebanyakannya kita memanah sebelah je. Ada orang yang boleh manah kiri kanan, tak ada masalah, kiri boleh shoot, kanan pun boleh shoot, bagus. Tapi kebanyakan kita shoot sebelah je. Jadi kita punya development muscle tu, apa yang kita punya muscle yang kita kuatkan tu, dia tak balance. So contoh tangan yang belakang ni, belakang ni kuat, sini kuat, bahu kuat, tapi kita punya trap ni tak berapa kuat. Sini pula sebab kita angkat pakai trap ni, sini kuat,
bahu kuat, kat sini kuat, tapi chest tak berapa kuat. So kita nak kena balancekan balik. Untuk baru kita, bila badan kita balance, baru kita akan lebih sihat lah, dan juga akan improve kita punya performance. Training ni penting, tapi jangan over sangat. Jangan over sangat, tapi perlu. So buat larian sikit, buat maybe body weight training, benda-benda macam tu untuk improve kita punya overall fitness. Okay, dan last sekali, benda ni simple, cakap senang lah, tapi last sekali adalah sentiasa tenang. So sentiasa tenang ni adalah satu aset yang sangat besar, terutamanya bila dalam pertandingan. Kenapa? Bukan setakat dalam pertandingan, dalam latihan pun main peranan juga, tapi lagi susah nak kekal tenang dalam waktu pertandingan. So kenapa? So dalam mana ni kita tak boleh, susah kita nak dapat ketepatan dan konsistensi dalam keadaan selain daripada tenang. So kalau dalam keadaan marah susah, sedih susah, dalam keadaan nervous susah. Kita perlu dalam keadaan tenang dan relax, baru kita akan dapat menghasilkan keputusan yang baik. Tapi nak tenang ni pun perlukan latihan. So kita perlu tenang. Kalau kita buat silap, jangan carut. Kalau boleh, ni peringatan pada diri saya sendirilah. Kadang-kadang saya pun terlepas kan bila hero miss macam tu. Tapi kita perlu tenang. Bila dapat ketenangan tu, InsyaAllah kita punya panahan jadi lebih baik. Kita dapat lebih hasil daripada kita punya panahan. Alright, so tu 5. Nanti saya, kalau siapa yang rasa macam tak dapat tangkap tu, follow saya dekat Instagram. Saya akan buat rumusan 5 amalan yang terbaik untuk memanah ni. Kalau tak follow saya, like saya lagi di Facebook, teruskan ke Spark Archery Malaysia Facebook, like. Saya banyak juga akan share benda-benda di situ. Dan last kali, saya reminder macam biasa, siapa yang nak tengok video-video yang saya yang lain, boleh pergi ke link di sini. Dan kalau ada permintaan ataupun tak puas hati ke, rasa tak betul ke, boleh tulis di ruangan komen. Alright, setakat tu je setakat ni. Alhamdulillah, terima kasih. Assalamualaikum, jumpa next video.